katanya berkesan untuk lampu yang kuning. Ha, lampu kereta saya kuning. Cuba saya polis sekejap. Tengok. Berkesan tak berkesan? Jom. Buat separuh dulu eh. Ha, busuk-busuk. Separuh sini lah. So, sini saya biarkan. Okey, biarkan sekejap. Saya busuk kuat-kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Tak payah letak air, just kita letak kain, gosok pakai kain microfiber. So nampak dia punya kuning-kuning dia dah mulai hilang. Nah, ni nama putih, ni kuning-kuning dia, dia kena gosok lagi sikit lah. Bagusnya tengah panas, dah hilang dia punya kerak-kerak dia. Woo! Jadi gosok lah. Tengok ni kuning, ni putih. Okay. So, dia nak tanggal kat ni. Kesan-kesan dia ni putih, ni kena gosok lagi sikit. So, alhamdulillah berjaya. Semuanya kena ambil masa sikit lah. So, moga bermanfaat. Terima kasih. Bye-bye.